Make a word with og. Og. To match the picture. Log. O. O. Og. Log. Dog. D. D. Og. Dog. Frog. F. F. Og. Frog. Fog. F. Og. Fog. All right. You know. Dog. Fog. Log. Frog. Make a word with ot. Ot. To match the picture. Cot. Ot. Cot. Pot. Ot. Pot. Dot. D. D. Ot. Dot. Hot. Ot. Hot. Awesome! You know. Dot. Cot. Hot. Pot.